Mengenai sanitasi awam di seluruh negara, sejak 30 Mac telah melakukan 10,510 operasi sanitasi yang merangkumi 135 zon. Semalam, 28 operasi meliputi 7 zon merah, 12 zon kuning dan 6 zon hijau di 10 buah negeri, termasuk satu di wilayah persekutuan, iaitu 7 operasi di Sabah, 5 operasi di Kedah, 4 operasi di Terengganu, 3 operasi di Pulau Pinang dan Sarawak, 2 operasi di Selangor, 1 operasi di Johor, Pahang, Perak dan wilayah persekutuan. Op sanitasi ini melibatkan 125 anggota Jabatan Bomber dan Penyelamat Malaysia serta 177 anggota pihak berkuasa tempatan ataupun PBT dan 9 daripada agensi lain. Semalam, 8 jentera PP Jabatan Bomber dan Penyelamat Malaysia turut digunakan di dalam operasi op sanitasi awam ini.